السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, alhamdulillah syukur kepada Allah SWT Kini dalam rancangan Lembayung Al-Quran, kita beralih kepada surah yang berikutnya iaitu surah As-Saff. Surah lalu, nampaknya kita mengambil masa yang berbulan-bulan untuk menghatamkannya. Insya-Allah kita pergi kepada satu surah yang lebih ringan, lebih ringkas. Mudah-mudahan ada pengajaran dalam suasana kita membacanya pada saat ini. Surah ini namanya surah As-Saff yang bermaksud barisan. Surah ini dinamakan dengan surah As-Saff kerana terdapat firman Allah SWT SWT iaitu perkataan saffan dalam ayat yang keempat iaitu a'udzubillahi minasyaitanir rajim yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus jadi perkataan saff warid dalam surah ini walaupun ada nama-nama lain yang disebutkan sebagai contohnya dinyatakan oleh Imam asy Al dalam al-Itqan surah ini juga dipanggil dengan surah al-Hawariyin ataupun al-Hawariyun dan dalam tafsirul Ma'ani imam Muhammad al-Alusi menyatakan bahawa nama lainnya surah ini, Nisa Wallahu alam Kedua-dua pendapat Selain daripada Salah Saf ini Tiada pula sanadnya yang menyatakan demikian Barangkali, ia Satu perkara yang disebut Ketika mereka mengajar Maka dicatat oleh Anak-anak muridnya Dengan kenyataan demikian Macam disebut surah Isa itu Dikatakan warid kepada Sahabat Nabi yang terkemuka Salah soalan daripada Fukaha Ushaba Namanya Ubay bin Kaab Tapi dia tidak mempunyai sanad yang jelas Bahkan sesengah Pada ulama mengatakan bahawa Penisbahan kepada Nabi Dalam nama yang lain itu Merupakan hadis-hadis yang وإن موضوع والله أعلم تليبقي انتقل من ما تسمع 543 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا Ruhban Ka'annahum Bunyanum Marsus Sadakallahul Azim Bertasbih kepada Allah Apa sahaja yang di langit Dan apa yang ada di bumi Dan dialah yang maha perkasa Lagi maha biaksana Wahai orang-orang yang beriman Mengapa kamu mengatakan Apa yang tidak kamu lakukan Amat besar kebencian Di sisi Allah Bahawa kamu mengatakan Apa-apa yang Tidak kamu kerjakan Sesungguhnya Allah menyukai Golongan yang berperang Di jalannya Dalam barisan yang teratur Seakan-akan mereka Seperti satu bangunan Yang tersusun kukuh Baik Imam Ahmad meriwayatkan daripada Allah bin Salam dia berkata kami pernah bersembang-sembang duduk berkata perihal siapakah di antara kita yang bersedia datang kepada Nabi SAW untuk menanyakan kepada baginda tentang amal apakah yang paling disukai Allah namun tiada seorang pun dari kami yang berganjak bangun sesudah itu Nabi SAW mengutuskan seorang kepada kami lalu utusan itu pun mengumpulkan kami dan membacakan surah ini kepada kami maksudnya membaca surah As-Saf secara keseluruhan demikianlah seperti yang dapat kita lihat dalam hadis yang banyak contohnya riwayat Imam Ahmad dalam Muslim jadi kalau kita perhatikan dalam surah as saff ini ia merupakan surah Madaniyah bukannya Makkiyah dan ada beza di antara surah Makkiyah dan juga Madaniyah Ada surah entak ayatnya, rhythmnya dan surah As-Saf ini sebenarnya dipersisihkan masa turunnya. Seperti majoriti para ulama berpendapat dia turun setelah Nabi berhijrah ke Madinah maka namanya surah Madaniyah. Dia tergolong dalam surah Madaniyah iaitu berkaitan dengan tempohnya, waktunya turun selepas Nabi berhijrah ke Madinah. Memang menurut mereka ada ayat-ayat atau ataupun yang seolah-olah senada dengan ayat-ayat makiyah seperti disebut oleh Imam Ibn Atiyah dalam tafsirnya. Para ulama berbeza tentang pendapat berkaitan cara turun ayat-ayatnya. Apakah semuanya turun sekaligus ataupun dalam masa yang berbeza-beza. Kata Imam Ibn Tirmizi, beliau melihatkan bahawa sebahagian para sahabat berbincang dan uh, turunlah ayat ini dibacakan keseruhannya seperti yang dikatakan tadi. Di riwayat lain mengatakan bahawa ayat kedua surah ni yang memberikan satu peringatan tegas kepada orang yang beriman. Ataupun setengah lain mengatakan bahawa ia peringatan kepada golongan munafikun yang hadir di kalangan penduduk Madinah yang minta baga bagai perkara tapi bila difardukan satu kewajipan maka mereka mengelak mereka culas mereka menolak dan sebagainya jadi nama As-Saf ini telah pun dikenali sejak zaman Nabi SAW lagi dan nama ini tercantum dalam banyak kitab hadis boleh kita lihat contohnya dalam Sahih Bukhari nama tersebut boleh kita lihat diambil daripada ayat yang keempat ni tadi dan seperti yang saya nyatakan awal-awal ada di kalangan para ulama dalam ulum Al-Quran contohnya Al-Imam Masyuruti Al menamakannya dengan nama-nama yang lain. Tujuan utama surah ni, maksatnya... seperti penjelasan Imam Tahir bin Ashur, ialah ia peringatan. Jangan sampai mengingkari janji dan juga kewajipan melaksanakan tuntutan dalam beragama. Iaitulah tuntutan jihad fi sabilillah. Jangan sampai bergoyang. Dan mestilah umat Islam ni berusaha untuk mencontohi golongan Hawariyun, iaitu teman-teman setia Nabi Isa AS. Kata Syed Qutub surah ni mempunyai dua tujuan asas yang sangat penting. Tujuan pertama adalah menetapkan dalam jiwa setiap Muslim bahawa ajaran agama ini merupakan satu sistem hidup yang terakhir yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Taala. Sebelum itu telah hadir berbagai format atau bentuk yang lain sesuai dengan perkembangan tertentu secara kemanusiaan dan telah pun didahului oleh pengalaman dalam kehidupan para Rasul dan Nabi-Nabi yang terdahulu yang kesemuanya merupakan pengantar bagi bentuk terakhir dari satu-satunya agama yang dikehendaki oleh Allah SWT iaitu Islam yang menjadi penutup kepada agama-agama sebelum itu. Kan itu dalam surah ni disebut tentang risalah Nabi Musa AS yang pernah diganggu oleh kaumnya yang mana perangai sikap mereka yang menyimpang daripada risalah Nabi Musa itu untuk mengubah apa yang terdapat dalam Taurat. Dan surah ni juga kita dapat lihat penguraian tentang risalah Nabi Isa AS. Ajaran yang dibawanya merupakan lanjutan daripada ajaran Nabi Musa AS. Nanti kita akan lihat bagaimana penggunaan Allah bahawa Nabi Musa memanggil dengan nama Ya Qaum. Sedangkan Nabi Isa pula memanggil Ya Bani Israel. Jadi ini ada perbezaan yang disuruh rentak ayat yang boleh kita perhatikan dia merupakan pembuka jalan bagi kehadiran nabi yang terakhir nabi ul azmi nabi yang terakhir nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi dengan demikian nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan penghubung di antara agama samawiyah dan menjadi satu yang pasti dalam ilmu Allah SWT dan takdir pengaturannya bahawa langkah-langkah itu berakhir pada satu ketapan yang pasti bahawa agama yang terakhir ini merupakan agama penutup kepada perutusan sikit sekian para rasul sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi atas tujuan yang pertama ini jelas lahir tujuan yang kedua iaitu perasaan seorang muslim tentang hakikat itu dan pengetahuannya tentang kisah akidah ilahiah itu peranannya di muka bumi mendorongnya untuk memantapkan niat untuk berjihad memenangkan agama Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana yang dikehendaki olehnya. Jadi serta tidak berada dalam kebimbangan antara ucapan dan tindakan. Mesti dua-dua itu -dua selari cakap buat apa yang dicakap. Jadi sungguh buruk bagi seorang mukmin mengumandangkan niatnya untuk berjihad, tiba-tiba dia enggan, dia mundur untuk melakukannya. Sebagaimana menurut beberapa riwayat, seperti niatkan oleh Syeikh Qutb Al-Syahid dalam tafsirnya Fi Zilalil Quran. Kata Al-Imam Al-Baqaiy ini pula, kalau kita lihat kaitan surah ni, Al-Imam Al-Baqaiy ini seperti yang saya selalu tegaskan dalam kuliah terdahulu, bahawa beliau terkenal dengan isu keserasian antara ayat dengan ayat, surah dengan surah. Itu beliau menyatakan secara singkatnya bahawa tujuan utama surah ni adalah mendorong agar bersungguh-sungguh dan secara sempurna mesej ini ditujukan kepada umat Islam supaya mereka ni bersatu hati bertujuan untuk berjihad sedangkan dalam surah Al-Mumtahana yang lalu diajar kepada umat Islam ni hubungan international di antara mereka antara orang Islam dengan bukan Islam sama ada melibatkan skala internal ataupun external jadi umat Islam bagaimana perkaitan hubungan mereka dengan orang keliling mereka kita lihat dia bagaimana surah Al-Mumtahana sebelum surah Saf ini seluruh kaitannya keserasiannya permulaan surah al saya bacakan sikit untuk tuan-tuan bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu adui wa aduwakum awliya atulquna ilaihim bil mawaddah wa qad kafaru Bima ja'akum minal يخرجون الرسول واياكم ان تؤمنوا بالله ربكم ان كنتم خرجتم جهادا في سبيل وابتغاء مرضاتي tengok rentak ayatnya adalah satu gambaran polisi dalam perhubungan manusia orang-orang Islam ini dengan selain mereka dan di hujung surah al-muhtana ni kalau kita lihat pesan Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhallazina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allah alaihim kadia isu mil akhirati kama yaisal kufaru min ashabil kubur. jadi ayat surah al-muntahanan tahanah kalau kita lihat mengajar kita satu perkara berkaitan dengan hubungan dengan orang bukan Islam jadi hubungan international ini yang wujud di antara kaum muslimin dengan non muslim baik dalam skala internal dalam undang undang tubuh constitution negara umat Islam ataupun skala external iaitu melibatkan hubungan diplomatik dengan negara-negara itu ini dalam koridor keamanan maknanya ketika suasana aman tak ada konflik maka perkara yang namanya perhubungan antarabangsa ini sama ada untuk umat Islam duduk dalam negara Ataupun umat Islam yang berhubungan dengan bukan Islam dalam negara mereka Ataupun umat Islam dengan bukan Islam yang merupakan jiran mereka Ataupun dalam negara-negara lain yang berhubung dengan polisi diplomatik yang kita bincangkan ini Maka itu disebut dalam seorang untahanah Tapi dalam keadaan tertentu umat Islam perlu bersiap-siaga Bukan hubungan diplomatik saja yang dikehendaki, Mungkin akan berlaku pergeseran yang mengheret mereka untuk adanya konflik ataupun krisis Maka surat saf ini memberikan motivasi, memberikan satu stimulasi mengubarkan semangat untuk menghadapi keadaan bila berlakunya tekanan atau konflik itu jadi umat Islam mesti bersih untuk berjihad sekiranya ada serangan dan juga gangguan jadi ini kaitan yang dapat dilihat di antara surah Saf dengan surah Al-Muntahana sebelumnya seperti dinyatakan oleh Imam Al-Bikai dalam tafsirnya Nazmud Durar jadi surah ini seperti yang telah jelaskan memberikan ancaman keras mencerca orang yang tidak mahu ikut perang ni sedangkan keadaan itu jika berlaku memerlukan penglibatan mereka semua untuk mempertahankan negara mereka jadi jangan jadi seperti Bani Israel yang derhaka dan membangkang kepada Nabi Musa ketika baginda menyeru mereka untuk berperang. Demikian juga jangan jadi seperti pengikut Nabi Isa yang enggan untuk turut serta mempertahankan baginda ketika baginda memerintahkan mereka untuk mengikutinya sedangkan nabi-nabi Allah ini telah pun mendatangkan berbagai dalil dan bukti mukjizat tapi semuanya tidak menjadikan mereka patuh pasrah mengikut kepada titah perintah seruan nabi-nabi Allah itu. Jadi tema sentral kepada surah ni kalau kita lihat ia adalah merupakan dalam bab berjihad dalam bab peperangan melawan musuh berkorban di jalan Allah dan menerangkan pahala yang agung bagi para mujahidin jadi semua ini ada termasuk dalam hukum-hukum syarak yang memang menjadi perhatian kepada surah-surah madaniyah jadi surah ni kita telah pun lihat permulaannya dengan bertasbih menyucikan Allah mengagungkannya menegaskan keagungan zat yang menurunkan surah ini sekaligus menerangkan bagaimana krusialnya tuntutan Tuntan dan penjelasan yang disebutkan dalamnya kewajipan menjaga dan melihara persatuan kesatuan umat Islam ini supaya mereka berdiri dalam satu barisan melawan para musuh. Ini adalah untuk meninggikan, menara kebenaran, menegakkan kalimah Allah. LiyallaikalimatiLahiyalululiyah. Kemudian nanti kita akan lihat bagaimana kecaman, cercaan terhadap orang yang tidak lurus kata-katanya dengan tindakannya. Jadi surah ini memperingatkan jangan sampai umat Islam ini pecah belah, jangan derhaka, jangan membangkang. Jangan kerja mereka ni Menentang saja. Tipikal seperti Bani Israel yang dirahaka Dan membangkang pada perintah Nabi Musa Ketika baginda menitahkan mereka Untuk perang melawan kaum yang ditatur Jadi sebagaimana mereka juga dirahaka Dan bangkang Nabi Isa ketika Memerintahkan mereka untuk mengikuti dirinya Dan mengikuti Nabi Muhammad SAW yang datang selepas itu Nanti saya akan terangkan kepada tuan-tuan Bagaimana perkataan yang digunakan dalam Bahasa Yunani ataupun bahasa Greek lama Aramik Tentang bagaimana disebut Nabi Allah SWT ini dengan satu penggunaan perkataan. Nanti saya akan sebutkan kepada tuan-tuan bagaimana disebut Bariklit atau Fariklit. Siapakah Fariklit ni? Bagaimana sebutan itu boleh ada dalam kitab yang telah pun dipindah, diubah. Sama ada Taurat ataupun Injil. Ia menerangkan tentang iaitu Bariklit atau Fariklit ini. Farilitos ini adalah merujuk kepada seorang yang Kafirul Hamdi. Iaitu penyebutan tentang Nabi telah ada dalam kitab-kitab mereka walaupun ia berusaha diubah, dipadam. InsyaAllah saya akan huraikan perkara yang kuliah akan datang. Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته